representa a Brigiani, e andava giù. Yang dah nak rugi ni. Karena apa? Nampak macam apa je? Yang dah macam ni. Mula merpati lebih je dah. Tak ada ni yang ni ada ni guru. Kan ada belu dah, orang ramai sini ada belu. Oh. Kita nak jalan ruh berapa orang? Kita jalan berapa orang? Ya. Ya, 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 ya. Kita jalan lagi berapa? Enam orang lagi. Amir berapa lagi berapa ni punya na. Tur memang beri malah itu. Mereka tiada berminyak orang beri berminyak orang gaya orang mereka jalan. Ini pun aku belum minyak rejo lepas. Ah? Maybe ya. Maybe ya. Maybe ya. Maybe ya. Uli. Eh, ada ni begini. Ni ni jalan rakyat jalan rukun begini. Ni ni jalan rakyat jalan rukun. Ini. Amu bija, wajar ni amu bija. Hendak bija. Wajar ni, wajar dua amu bija. Wajar dua amu nak kerja. Amu kerja. Hendak bija. Ambi siya, ar ambi jam bija nanti lepas nanti. Hmm. Bija. Antam bu, tiada rumah ni sahar sahar yang mana bija? Tidak sahar yang bukan yang mama itu. Larem. Man fight dia, larem. Awan, ya hari bija orang ni sembilan puluh minit pun dia terapi jenda. Ya, awan tak mahu mahu beramil mahu apa dia? Awan. Kalau orang ada. Orang ni beramai tu korang orang berada pun tebu tu mungkin juga bija lor. Abi lepas mana? Mebija. Mebija, dah. Anda bagus aru beri jangan, anda bagus aru. Dulu aku ingin jadi gunung jadi mana? Anjlam life you can look him sahur kem fire now, emol fight mana el sana belia ya, kalau gunman kau finish le side, emel lu kau emel mind close tu na emel disla office ya, CA office, emel you can look semua kem kira bahasa emel all building all million course em fire. Tetin bela car one time. Asam bela life em lose. Nah, em you are fara bang lah. Em fara bang em. Jauh lugu mouse em fire nam lo lugu. Kem blame lugu em stop liya ya mouse fire no. Nah, building fire liya lugu. Voy a poner a